Assalamualaikum korang. Kita orang dari grup Alfonso X. So hari ni kita orang plan nak pergi ke kawasan sekitar Seri Iskandar untuk survey apa pendapat dia orang tentang isu di Senjawi. By the way, I am Shazana. I am Iman. And I'm Aisha. And I'm Karishma. So let's get started. Ustaz, apa pengalaman Ustaz tentang isu Kod dan Tulisan Jawi? Pertama, pengalaman. Pandangan. Pandangan, pengalaman. Pertama tentang pandangan. Isu Tulisan Jawi dan Khalq menjadi satu medan konflik kerana salah faham. Pertama, pihak kerajaan berhasrat untuk memperkenalkan tulisan khat Jawi sebagai subjek kesenian. Tetapi dilihat sebagai oleh masa sebahagiannya sebagai isu mengagamakan orang-orang bukan Islam. Padahal penulisan khat itu sebahagian daripada warisan kesenian negara sebagaimana tercatat dalam banyak rekod-rekod sejarah di tanah Melayu. Maka dek kerana salah faham itu timbullah pelbagai isu yang seolah-olah untuk mengagamakan sebahagian daripada rakan-rakan saudara-saudara kita bukan Islam. Jadi pendapat yang asas diperbetulkan cara pandang itu. Yang kedua, apakah wajar untuk diperkenalkan? Sangat wajar. Sebab anda dilihat pada secara awal rekod yang ada pada di tanah Melayu. Lihat sahaja rekod perjanjian antara Raja Abdullah negeri Kedah dengan Stamford Raffles ke Penang tu. Maknanya ditulis dalam bahasa Melayu. Kemudian apa nama
batu bersurat. Bagaimana rekod tanah Melayu itu bertulis, bertulis dengan tulisan khat Jawi yang tertentu. Justru memperkenalkan semula itu ialah memperkenalkan semula warisan kesenian tulisan tanah Melayu ataupun negara ini yang wajar untuk diketahui oleh semua rakyat Malaysia. Jadi satu tindakan yang wajar untuk semua. Ya. Dah tak tahu? Cukup dah? Pengalaman ni, Ustaz. Pengalaman, pengalaman saya belajar khat Jawi memang buruk. Sebab saya tak pandai khat. Kita orang belajar dulu khat Jawi sewaktu sekolah rendah. Kafah dan... Ah, tu kot. Sekolah rendah dengan kafah. Kita ada buku yang tiga line. Tiga line macam itulah. Merah, biru. Ah, macam tu. So raka'ah macam mana nak tulis, nakhas, nasakh macam mana nak tulis, apa lagi. Saya buruk sikit tulisannya. Jadi belajar khat ni markah tak jarang dapat penuh. Ada ke? Sebab tulisan tak cantik. So khat itu tentang kesenian. Tulisan Jawi itu tentang tulisan. So kalau pandai tulis Jawi, belum tentu sama dengan khatnya. So yang nak diperkenalkan itu ialah pada khat. Tulisan is another matter. Harapnya positif lah kot. Harapan Ustaz sebagai lecturer. Harapan Ustaz sebagai seorang pesara patut ke macam tulisan kuat jika tengah kan. Sebagai rakyat Malaysia. Ya, sebagai rakyat Malaysia. Saya tidak ada warga yang tidak ada warga Malaysia wajar untuk melupai kesenian negara. Bukan hanya tentang tulisan tulisan khat Jawi. Bahkan tentang peninggalan-peninggalan para mesuara yang barangkali beragama Hindu, tentang peninggalan-peninggalan Hindu yang mungkin memberikan sejarah kesenian kepada negara Malaysia, ataupun peninggalan negara Cina ataupun bangsa Cina kepada tanah Melayu. Semua ini warisan sejarah yang semua rakyat Malaysia wajar untuk tahu tanpa mengkesampingkan mana-mana. Justru tidak perlu melihat mana-mana warisan peninggalan kesenian negara ini termilik kepada bangsa-bangsa yang tertentu, tetapi dimilik negarakan kepada warga Malaysia keseluruhan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Dita. Terima kasih Ustaz. Nak tanya pendapat akak tentang tulisan Jawi. Apa pendapat akak? Tulisan Jawi adalah tulisan yang kita sudah maklum memari dekat dalam Malaysia ni. Saya rasa tulisan Jawi ni perlu setiap orang kena belajar. Ya, sebab pemudah lah, sebab kan perintah datang banyak. Even dia tak tahu bahasa Melayu kita, tapi bila dia tahu ada Jawi kat situ, that's mean dia mudah. Okay, maybe boleh tarik ramai lagi dan cuba datang dekat kita punya. Akak ada pengalaman ke dengan tulisan Jawi? Ada. Okay. Saya 5 tahun daripada Form 1 sampai Form 5 saya duduk dekat sekolah agama. Okay. So, actually tak susah pun sebenarnya nak belajar bahasa, nak belajar Jawi ni. Sebab sama macam A, B, C, Alibata. The basic. Okay, last kali, apa harapan akak dengan tulisan Jawi? Harapan saya, tulisan Jawi ni ramailah orang boleh gunakan dalam kita punya kehidupan seharian, ataupun benda memang orang akan dapat remeh, benda kecil tapi sebenarnya dia besar, sebenarnya boleh ada impak dekat dalam kita. Maksudnya dalam semua sistem lah, semua sekolah dekat Malaysia. Okey akak, terima kasih. Sama-sama. Apakah pengalaman puan dengan tulisan Jawi? Alright, pengalaman saya semasa saya di dalam darjah 1, kami diajar cara menulis dan membaca Jawi. Okey. Semasa itu kita menggunakan blackboard.
Papan Hitam. Di sana seorang ustazah, dia mengajar kita cara menulis dan membaca Jawi tapi yang basic. Seperti macam yang saya tahu ialah alif, ba, ta dan dan ejaan menggunakan Jawi. Okey. So saya rasa itu memang baguslah. So pengalaman saya rasa tulisan Jawi itu amat digalakkan because kita dapat mempelajari sesuatu bahasa yang baru. Bahasa dan pertuturan yang baru. Saya rasa bagus sebab apa, masa kalau kita nak mempelajari macam kita pergi ke Universiti Islam atau apa, boleh kita membelajar, kita ada pengalaman cara menulis dan membaca Jawi. Saya rasa ia amat digalakkan. Apakah harapan Puan dengan tulisan Jawi? Apa yang Puan harap untuk semua orang mengenai tulisan Jawi? Itulah, saya rasa tulisan Jawi ni bagus sebab apa, kalau kita pergi ke negara Arab misalnya, okay, Islamic country, kita mungkin kita hendak pergi melancong di negara Islam ini, kalau kita nak membeli sesuatu barang, kalau mereka tulis dalam tulisan Jawi, kita boleh faham dan boleh membeli. Kita tak payahlah nak bersusah untuk baca. Tanya translation daripada orang lain. Okay. Alright, thank you, Puan. Okay, welcome.